Number blocks 100 plus 20 repeated 10 times. One hundred forty. 160. 180. 200. 220. 240. 260. 180. 300. 300. 120. 140. 160. 180. 200. 220. 240. 260. 280. 100 plus 10 repeated 10 times.
110. +120. 130. 140. 150. 160. 170. 180. 190. 200. 100. Overall total 110. 120. 130. 140. 150. 160. 170. 180. 190. 200. 100. Thanks for watching and subscribe.